Saya tengok ada orang yang hina angkatan tentera dan kata tentera makan tidur patutnya pergi kerja di mana, di ladang. Sensitif tak? Tidak ada seorang pun di kalangan menteri yang empat tu, yang bising tu, mempertikaikan kenyataan ini. Don't worry, Datuk Kamaruddin tak kata dalam majlis, saya yang kata. Saya tahu nanti dia kata, oh, di Kuibs Mufti Kupakalih hentam kerajaan. Yes, saya hentam. Allahu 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 Allahu. Saya ingin ceritakan semua bumi ini ada, Allah takdirkan ada kaum yang duduk. Di negara China, kaum apa yang duduk? Ha? India. Di negara China, kaum apa yang duduk? China. Siapa dia tuan tanah itu? Siapa pemimpin mereka? Di India, siapa pemimpin mereka? Tanah itu untuk siapa? India. Di Amerika, Amerika sepatutnya bukan dia punya, itu orang lain punya, dia curi. 200 tahun dia pun dia claim white, dan dia perjuangkan white supremacy, ketuanan orang putih. Dan siapa presiden dia? Siapa kebanyakan kabinet mereka? Orang putih. Di Europe, Europe bercakap tentang equal rights, human dignity. Saya pun hadir baru ni di Belgium sebagai panel yang dijemput. Tapi Europe untuk siapa? Untuk orang Melayu ke, untuk orang India ke, Cina? Untuk orang kulit putih. Indonesia untuk siapa? Untuk Indonesia. Orang Cina di Indonesia kena bercakap bahasa Indonesia. Namanya pun ditukar menjadi nama Indonesia. Kita pun tengok Hartono apa semua asalnya dari Cina. Apa negara yang berdekatan dengan kita ni? Thailand. Sekolah-sekolah, Datuk Kamaruddin pergi terlibat dengan projek mengajar bahasa Melayu. Anak-anak orang Melayu selatan Thailand, wilayah Andaman, sudah tidak dapat bercakap bahasa Melayu. Saya tidak blame the government. I never blame the government. That is their country. Itu negara mereka. Itu dasar mereka. Dia tak, bahkan nama pun kena tukar jadi nama macam Siam. Nama kalau kita tanya nama Islam, aku disebut Yusuf. Bila nama Siam bunyi macam lain sikit. Ha, macam mana Dato' Kamaruddin? Okey, semua orang ada tanah dia. Tanah Melayu untuk siapa? Tanah Melayu untuk siapa? Tanah Melayu, no, no, no. Tanah Melayu untuk semua. Adilkah ini? Ha? Saya bukan kata tanah orang lain tak boleh hidup di sini, tetapi mestilah menghormati tuan tanah ini. Mesti ada identiti. Allah telah menjadikan manusia ini. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Semua orang ada, orang Melayu pakai baju Melayu. Tak salah nak pakai baju India pun. Tapi itu, bila kata baju kebangsaan, baju apa? Baju Melayu. Adakah itu berarti telah menghina kaum lain? Tak. You pergi ke Europe, ada cara dia. You pergi ke Thailand, ada cara dia. You tadang tanah Melayu, ada cara dia. Tapi kalau tanah Melayu nak belajar Jawi, 3 muka surat pun kontroversi, 6 muka surat pun macam nak berperang. Adakah ini bererti menghormati tuan tanah? Saya kata keadilan untuk semua. Semua rakyat di sisi undang-undang. Equality, equal rights. Ada hak yang sama di hadapan undang-undang. Keadilan, justice is for all. Keadilan untuk semua. Tetapi sesuatu tanah mesti mempunyai identitinya. Identiti yang dominan bagi tanah Melayu, agamanya ialah Islam. Adat istiadatnya ialah adat istiadat India. Adat istiadat Melayu. Bukan perkauman, itu adalah realiti. Kalau di India, oh ya ya, they have to... Di India orang Islam tak boleh sembelih lembu. Dibunuh, dipukul sehingga mati dan mahkamah mereka melepaskannya. Dia kata ini bahkan Hindu nasionalis di India, khususnya parti Modi, mau nak jadikan India mesti identitinya Hindu. Tak boleh disebut selain daripada Tuhan Hindu. Di khalayak ramai, lembu walaupun banyak tak disembelih. Sebab apa? Hormat. Di sini marah sampai ada tempat orang sembelih lembu memarah. Tak hormat dia, dia kata. Banyak kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh mereka sensitif pada orang Melayu. Melayu pendatang, orang Melayu sensitif tak? Tapi tak ada siapa halau mereka balik. Adalah satu kenyataan Dr. Zakir Naik mungkin kurang tepat ke apa, nak halau balik. Balik ke India, hadapi sistem keadilan di sana. Mana ada keadilan di sana? Bukan saya kata, Perdana Menteri Malaysia pun kata tak adil. Kalau dia dah balik, dia dibunuh. Saya bukan bercakap isu perkauman. Ini ada realiti. Nabi menyebut al-a'immatu min Quraisy. Pemimpin-pemimpin itu daripada Quraisy. Ulama bincang, bagaimana Nabi sebut pemimpin daripada Quraisy sedangkan Islam bersifat tidak perkauman. Nabi kata as-sam'u wa ta'ah. Wa in ta'ammara alaikum 'abdun habasyun, kamu taat dan dengar walaupun yang memerintah kamu hamba Habasyi, kulit hitam, rambut dia macam dengan apa? Macam dengan zabib tu apa? Macam kismis tu. Ha, taat ke dia? Nabi kata kalau dia pemimpin sekiranya dia berhukum dengan hukuman yang adil. Tapi kenapa Nabi kata a'immatu min Quraisy, pemimpin di kalangan Quraisy? Ibnu Khaldun dia menyatakan sebab kerana Quraisy itu salabatul Quraisy. Kerana surat Quraisy itu pemegang kekuatan. Bila sebut kepimpinan, dia orang yang dominan. Nak tanya, di tanah Melayu ni siapa yang dominan? Betul ke ni? Ha? Saya tidak perkauman tapi ia realiti. Tetapi apabila kita ingin membentuk sebuah negara yang semua orang tak boleh cakap. Cakap tentang kita nak terapkan unsur, bukan agama, tulisan Jawi, unsur-unsur nilai-nilai warisan, semua yang lain marah. Kalau mereka, saya tengok ada orang yang hina angkatan tentera dan kata tentera makan tidur patutnya pergi kerja di mana, di ladang. Sensitif tak? Tidak ada seorang pun di kalangan menteri yang empat tu, yang bising tu, mempertikaikan kenyataan ini. Don't worry, Datuk Kamaruddin tak kata dalam majlis, saya yang kata. Saya tahu nanti dia kata, oh, di Kuibs Mufti Kupakalih hentam kerajaan. Yes, saya hentam. Ini adalah sentiasa minta supaya kita orang Muslim, kamu kena sabar, jangan keluarkan, jangan perkauman. Tapi mereka sebut macam-macam boleh. Kita sebut tak boleh dan kita tak pernah sebut. Saya daripada jalur yang sangat sederhana. Mereka kenal saya. Banyak artikel saya defend non-Muslim right in this country. You can read many of my articles regarding to the topic. Saya cakap hal ni. Tapi sekarang ni jadi neraca yang tak adil. Sebuah pentadbiran yang tak tahu. Semua orang cakap. Ekonomi tak berkembang. Yang tahu berkelahi tiap hari, tiap minggu. Habis Zakir Naik ni nak berkelahi siapa pula, kita duduk tunggu. What kind of government? So, satu pembentukan sebuah pemerintahan yang kuat mesti dibuat. Saya bukan kempen pembentukan kerajaan yang resis. Saya tidak resis. Yang resis ialah yang menyebut Dong Zong resis, Tun Mahathir kata. Tapi saya ingin beritahu, satu pembentukan, pentadbiran yang mesti dominasikan oleh satu kaum yang asal, mesti dibentuk untuk mengelakkan keadaan yang bising seperti ini. Sehingga keadaan stabil, maka barulah kita dapat uruskan dengan baik. Jika tidak, kita hanya bercakaran, negara ekonomi tak berjalan, bercakaran isu perkauman hari demi hari. Kita anti perkauman. Saya tak perlu penerangan. Islam sejak daripada orang Melayu, walaupun tak masuk sekolah, tahu Islam tak benarkan orang paksa orang masuk Islam. Dulu Menteri Perpaduan sebelum dia jadi menteri, sebut terus. Sebelum dia jadi menteri, dia pernah sebut bahawasanya orang Hindu di sini dipaksa di dalam berdasarkan kepada raporan yang diberi seolah ditindas di sini. Agama mereka tidak diberikan kebebasan. Di Malaysia ni punya dahsyat. Mereka nak berlarak pun kita kena stop jalan. Apa lagi toleransi? Hari ini kita bercakap tentang kemerdekaan. Kemerdekaan untuk semua. Keadilan untuk semua. Tetapi sebuah negara yang merdeka tidak boleh dijalankan pentadbirannya dengan cara pengurusan yang sebegini. Hari-hari disputation, hari-hari debate tentang Melayu, Cina, apa? India dan masalah agama. Kalau ada orang Islam cakap sikit dia, demonstrasi, report polis. Kalau ada mereka cakap, Dong Zong cakap, tak ada satu mereka yang kata. Saya rasa keadaan ini mengecewakan. Dan sebab itu kembali kepada makna kemerdekaan ini. Dan ini kita sebagai orang Islam mesti kembali menghayati makna kemerdekaan. Bezanya agama yang dibawa oleh Tuhan yang mendidik kita tidak memaksa orang, yang tidak perkauman. Setiap kali Islam menang, dia rentas kaum. Dia tak pernah. Ulama hadis majoritinya bukan orang Arab. Ulama nahwu bukan orang Arab, saya sebut dia. Ulama fiqh yang dominan bukan orang Arab. Maksudnya tidak perkauman. Dia hanya menekankan soal kebenaran dan keadilan. Saya orang yang bercita-cita untuk keadilan untuk semua. Sehinggalah saya melihat kadang-kala sebahagian daripada falsafah itu tidak boleh dilaksanakan untuk semua orang. Kerana ada orang yang appreciate dengan keadilan untuk semua. Ada orang yang ingin mengambil kesempatan jika dia diberikan keadilan kepadanya untuk menindas orang lain. Dalam sejarah manusia ni macam-macam. Islam kata adil untuk semua. Islam terang-terang, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tak larang kamu melakukan kebaikan kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu pada agama kamu, mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu, bagi harta pada mereka, adil pada mereka. Allah suka pada orang-orang yang adil. Islam di Perlis ni paling fleksibel fatwa. Tadi saya bercakap untuk saudara-saudara baru, Cik Bat mendengar. Di Perlis masuk Islam tak perlu tukar nama bapa. Nama dia kalau pak dia asing, asing tak apa. Sahabat Nabi masuk Islam pun pak mereka tak tukar nama. Kalau tidak habis semua sahabat Nabi bin Abdullah semua. No, kita tak tukar. Diperoleh. Apa lagi? Fatwa kita. Zakat boleh diberi pada non-Muslim dengan kadar diputuskan oleh Amri bagi memberikan persepsi yang positif terhadap Islam di bawah mu'allafatul qulub. Non-Muslim boleh masuk ke masjid. Daging korban baru ni. Kita punya pandangan, non-Muslim pun boleh makan. Kalau dia datanglah majlis, ada non-Muslim makan daging korban, kita ambil mazhab yang kata boleh makan. Perlis ni bukan tak ada mazhab, tetapi meluaskan pegangan mazhab. Tidak terikat dengan satu. Kalau kita kata, ni tak ada mazhab, mungkin bukan mazhab Syafi'i, kita akan ambil dalam Hanafi, Maliki, kita akan ambil dalam Hanbali. Mungkin kita tak perlu fatwa tu, tapi orang yang baru masuk Islam, dia balik ke rumah, mungkin dia ataupun dia buat akikah anak dia, mak dia bukan Islam hari. Mak dia nak makan, mak jangan makan. Ni daging akikah, mak kafir. Oh kacau. Betul dalam mazhab Syafi'i tak boleh, tapi ada pandangan mazhab lain yang diambil. Hatta Saudi yang tak ada agama lain pun fatwa mereka akikah korban non-Muslim boleh makan. Kita luas. Sebab itu dipoleh ni, tengok kadang-kadang orang beratok dapat zakat, ada juga non-Muslim. Maksudnya betapa luas kita. So dia jangan accuse kita kata resis. Never. Kita tidak resis. Agama kita untuk semua. Bahkan amalan-amalan agama kita untuk semua. Non-Muslim pernah ada, hatta ahli parlimen DAP pernah berforum dengan saya dalam masjid di Negeri Perlis. Kita bukan resis, tetapi kita ingin bagi tahu negara tidak boleh dipimpin oleh pihak yang mana dia nak menang saja, apatah lagi dia minoriti. Sehingga dia tak boleh disentuh. Orang lain kalau sentuh, perkauman dan sumpah. Saya nak cerita, bukan saya sokong Saddam Hussein. Kita pun tak suka Saddam Hussein kerana dia punya kekejaman. Tetapi hanya kerana Saddam Hussein punya sikap sah, Iraq tidak berpecah pada zaman itu. Kerana kadang-kala tempat yang banyak gangster, kena gangster juga jadi kepala dah. Ha? Kepala gangster. Iraq dalam sejarahnya, Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, kita kritik mereka. Banyak tindakan dia, tetapi dia berjaya menyatukan Iraq kerana ketegasannya. Bila negara yang banyak kepala samsing macam negara kita sekarang ni, nampaknya perlu satu orang yang kepala juga, yang dominan, yang mesti menguruskan negara ini. Dan kita akan cari calon tu. Allahu, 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 Allahu.